Beliau rakyat Malaysia pertama dilantik fellow dan pensyarah di University Oxford, United Kingdom. Namun kejayaan Dr. Afifi Al-Akiti tidak diketahui umum. Fazli Ahmad yang ke University Oxford baru-baru ini membawa kisah Dr. Afifi. Dr. Afifi Al-Akiti dilahirkan di Batu Gajah, Perak. Walaupun kejayaan beliau sesuatu yang cukup besar kepada dunia pendidikan Islam dan imej negara, tetapi ramai tidak mengenali beliau. Hakikatnya kejayaan diraih beliau patut dikagumi dan dicontohi. Beliau adalah anak Melayu pertama dilantik menjadi fellow dan tenaga pengajar di universiti berusia 914 tahun ini. Lebih menarik latar belakang pendidikan. Beliau sebelum melangkah pusat ilmu termasyhur ini bukan seperti ilmuan lain. Anak pasangan guru ini mendapat pendidikan asas di beberapa sekolah di Selangor. Seterusnya menyambung pengajian Islam secara tradisional di pondok dan madrasah di Indonesia, Maghribi dan Syria. Berbekalkan ijazah bersanaf dalam tradisi ilmu Islam, beliau dilantik menjadi imam di Belfast Island. Sambil berbakti kepada umat Islam di Island, beliau melanjutkan pengajian di Universiti Queen di Belfast. Berkat pengorbanan dan ketekunan, Dr. Afifi meraih ijazah pertama dalam bidang falsafah Nasrani dan dinobatkan sebagai penuntut terbaik Universiti Queen pada 2001. Kejayaan itu mendorong Universiti Oxford menawarkan beasiswa kepada beliau menyambung pengajian peringkat sarjana dan doktor falsafah. Setelah tamat pengajian kedoktoran itu, bapa kepada dua cahaya mata ini dilantik sebagai fellow pengajian Islam dan pensyarah di Fakulti Teologi di Universiti Oxford. Saya di Oxford ini adalah alhamdulillah pada hemat saya, memang saya lihat pada diri saya seorang duta, ambassador, representative khalifah insyaallah untuk umat orang Islam dan indeed untuk sebagai anak bangsa Melayu yang ada di Oxford dan mengajar di sini. I consider myself to be an ambassador of our people, an ambassador of the Nusantara, dan ini adalah satu anugerah dan berkat yang Allah Subhanahu Wa Taala. Disebabkan pergaulan serta penyidikan, beliau mampu menguasai 7 bahasa. Selain bahasa Melayu, beliau petah berbahasa Inggeris, Arab, Perancis, Jerman serta bahasa klasik Barat seperti bahasa Latin serta Yunani. Selari dengan akhlak Muslim, beliau turut aktif dalam berbagai kegiatan kemasyarakatan dan dakwah. Sebagai pengorbanan kepada mengembang syiar Islam, cendekiawan berusia 34 tahun ini giat menterjemah berbagai kitab dan manuskrip lama yang dihasilkan pada kurun ke-12. Ia membabitkan berbagai disiplin ilmu, falsafah Islam, perubatan dan astronomi. Bagi beliau, keringat dicurahkan ini ditabur secara ikhlas kepada agama, bangsa dan negara walaupun bukan berkhidmat di tanah air sendiri. Dilantik menjadi fellow dan pensyarah di University of Oxford ini bukannya senang sebenarnya. Sebagai anak Melayu, orang Malaysia, pengorbanan yang saya kena buat ni contohnya tak dapatlah minum teh tarik, makanan-makanan Malaysia yang sedap-sedap tu. Mungkin ini bukan pengorbanan yang besar, tetapi pengorbanan juga tu. Tetapi ini menunjukkan yang tanpa pengorbanan, kita tak akan dapat berada di mana kita mahu berada. Atas kejayaan dikecapi, Dr. Afifi dilantik sebagai ahli Majlis Agama Islam Perak atas perkenan Sultan Adlan Shah. Fazli Ahmad, TV3, Oxford, United Kingdom.